Ini tekan boot catcher ada, dan tengok ada tak dia blowback. Ui, ada. Okey, ada, memang ada. Dan Mac Prime pun ada, semua full features lah. Memang ada lah. Memang menarik. Sekarang kita timbang dulu, nanti kita masukkan jauh. Timbang, tengok bentuk dia menarik tak? Kecil, padat, compact. Dan anda kalau dah tukarkan warna hitam, ini ada warna hitam, hitam. Semua ni boleh jadikan hitam. 1.6 kilo. Pendek-pendek macam ni, 1.6 kilo. Saya suka model yang ni. Satu tempat je, dia punya Mac. Menariklah dia punya Mac lain daripada biasa kan. Ha, dia punya Mac lain daripada biasa. Memang cantik. Dan dia Mac bilis ni kiri kanan pun boleh lah. Diorang panggil apa lah. Panggil apa lah ayat tu? Ambitual ke apa lah? Saya lupa lah. Okay, kita masukkan gel ball sikit. Okay, kita pakai mat lah. Gel ball jenis mat 7 ke 8 mm. Mac dia walaupun nampak kecil ya, tetapi boleh lah, banyak juga dia masuk sebab dia panjang. Okey. Sambil tu kita keluarkan krono. Kita siap terus kronokan dia. Sebab dia hampir samalah dengan MCX, cuma bentuk dia lain dan Mac dia lain. Perasaan di tangan ni lagi solid lah daripada MCX Baby sebab dia kecil, padat. Okey, kita tengok semi dulu. Kita terus tembak sikit lah. Sekejap lah. Bunyi. Wah. Bunyi dia anda boleh dengar tak? Wah, saya tak tahu, maybe muzzle yang ni punya bunyi ke ataupun dia memang bunyi macam ni. Bunyi dia sama dengan model apa lah yang dia time dia keluar dia bunyi pap-pap-pap. GNG punya ARP9. Bagi saya bunyi dia memang sebiji macam tu. Kalau anda pernah dengar lah, bunyi dia memang bukan sekadar tembak biasa. Bunyi dia pap-pap-pap-pap. Bestnya. Jom kita mulakan lah FPS. Sekarang semi ya. Kita lihat. Tak nampak lah sini. Ha, macam ni. Wah. 199. 196. 221. 225. 224. 211. 214. 213. 221. Ini tak dengar. 223. 222. 219. 218. Woi. Okey, bunyi dia memang gila. Ting. Siap, sini ada gamer. Kita tengok auto pula rate of fire dia. Bunyi dia memang gila. Saya asyik cakap bunyi dia, hei, kalau anda dengar secara live lah, tinggi depan-depan tu, memang best. Okay, rate of fire dia 14 biji dan dia punya average 210 lah average dia. Okay, so memang boleh modify. Memang cantik lah ni. Bunyi dia memang lain macam lah. Ke saya try tukar yang ni. Ke memang, Shaw ni jatuh lagi barang. Okay. Saya try tukar
Ini yang dia bagi besi punya. Saya try masukkan yang ni. Dengar, try dengar bunyi dia. Betul ke macam tu juga? Memang sama. Kalau anda nampak ah, ada macam benda ataupun gas keluar, bukan gas lah, dia air sebenarnya. Dia punya mampatan. Ha. Nampak tak? Dia punya power, walaupun FPS dia tak berapa tinggi, maybe disebabkan dia punya barrel pendek. So dia punya air tu sebab gel ball dia buat dari air kan. So time dia keluar tu, best. Ha, anda tengok, sekarang saya pergi auto lah. Nampak tak? Hebat. Okay, saya rasa tak payah cerita banyak lagi pasal model ni. Memang ini macam punya. Kalau anda ada peluang dapatkan model ni, dapatkanlah model ni ya. Dan dia juga boleh dimodifikan ya. Jadi macam bentuk ataupun rifle yang John Wick pakai punya. Dipanjangkan di sini, ni hitamkan, letak stiker semua, memang cantik. Itu Abang John ada buat lah, Abang John. Artinya daripada AJ Mood lah. Kalau anda minat nak dapatkan model macam John Wick pun, anda boleh try request daripada Sean lah. Nanti kita boleh lah try adjust sikit lah. Tapi harga dia memang bangsawan punya lah. Ini pun tak murah. Dan kalau dah siap mode macam John Wick punya, lagi mahal. Dan kalau anda memang minat dengan model macam John Wick pakai punya, so anda try lah PM ataupun contact dengan Sean lah. Dapat dalam 3-5 biji ada orang nak pre-order macam tu, kita buat. Dia bukan siap daripada kilang, kita mod sendiri, kita beri part, kita mod sendiri. Tapi kalau memang anda nak, boleh. Tapi harga dia anda jangka dalam 2,000 lah satu unit. Okay, sebagai koleksi memang terbaik. Kalau anda memang fans of weapon ataupun memang anda fans of John Wick, pastikan anda dapatkan model yang itu. Itu tempat khas, kita modkan khas untuk anda. Dan bukan dijual dah siap daripada mana-mana syarikat. So far macam tak ada lah, ataupun ada tapi tak sure company mana. Ada macam pernah nampak lah tapi tak sure lah. Kalau anda memang minat, anda tanyalah pada Sean lah. Okay, kepada anda semua, kalau yang baru saja mengikuti channel Blaster Mania, sekaranglah masa dia untuk anda tekan butang subscribe dan juga butang loceng ya. Butang loceng untuk notifikasi lah. Kita ada upload video baru, YouTube akan beritahu anda. Okay? Alright. Kepada bos-bos besar, memang ada bos sudah menyahut lah. Menyahut seruan daripada Sean lah. Dia ada bagi sponsor suruh kita buat video. Itu video next. Next selepas ini ya. Okay? Itu pun memang model consider rare punya lah. Alright. Anda nantikan sahaja video pada masa akan datang. So, saya rasa sampai di sini saja video kali ini. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Saya Sean daripada Blaster Mania. Bye-bye!